Salam sejahtera rakyat Malaysia. Info hari ini, Muhyiddin atau Anwar Kuala Lumpur, salah seorang daripada dua nama besar Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Dato' Sri Anwar Ibrahim dijangka menerajui negara sebagai Perdana Menteri Malaysia ke-10. Ia selepas gabungan parti yang dipimpin mereka, Perikatan Nasional dan Pakatan Harapan, mempunyai jumlah kerusi tertinggi untuk membentuk kerajaan baharu seandainya mendapat kerjasama beberapa parti lain. Penganalisis politik Profesor Madya Dr. Muhammad Izzani Muhammad Zain berpendapat kedua-dua pemimpin itu mempunyai peluang untuk dilantik sebagai Perdana Menteri berdasarkan pengaruh dan sokongan. Pensyarah kanan Fakulti Ekologi Manusia University Putra Malaysia itu berkata, berdasarkan jumlah kursi terbanyak yang diperoleh PH dalam pilihan raya umum ke-15, Anwar mempunyai peluang yang lebih tinggi berbanding Muhyiddin yang juga pengerusi PN. Tapi perlu dilihat, kita pernah berada dalam pemerintahan PH selama 22 bulan, banyak perkara yang berlaku dan masalah yang timbul serta ketidakharmonian dihadapi. Walaupun Anwar calon Perdana Menteri popular, tetapi calon daripada PN turut boleh dipertimbangkan menjawat jawatan utama itu. Memandangkan parti terbabit juga menang banyak kursi di parlimen. Sekiranya PN dapat membentuk kerajaan, Muhyiddin dilihat sebagai calon terbaik untuk dilantik sebagai Perdana Menteri semula berdasarkan kestabilan politik serta ekonomi yang dibawa ketika pemerintahannya sebelum ini, katanya kepada Harian Metro. Bagaimanapun beliau berkata, Yang di-Pertuan Agong berkuasa memilih calon Perdana Menteri baharu yang pada hemat baginda mungkin mendapat kepercayaan majoriti ahli dewan mengikut perkara 43-2-E Perlembagaan Persekutuan. Semalam Istana Negara dalam kenyataan meminta gabungan parti politik mengemukakan nama seorang ahli dewan rakyat yang mendapat kepercayaan majoriti untuk menjadi calon Perdana Menteri ke-10 sebelum jam 2 petang ini. Datuk Pengelola Bijaya Diraja Dato' Sri Ahmad Fadil Samsudin dipetik berkata, dokumen dikemukakan pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya Tan Sri Abdul Ghani Saleh jelas menyatakan tiada parti politik berjaya memperoleh majoriti muda untuk membentuk kerajaan baharu. Sekian info hari ini. Terima kasih.